Kalau demam atau batuk, selsema waktu mengandung, selamat kemakan ubat dari klinik KK? Ramai ibu hamil risau. Jawapan saya, boleh. Tapi tengok juga jenis ubat dan usia kandungan. Dan jangan ambil sebarang ubat tanpa tahu isi kandungan ya. Contoh ubat dari klinik yang biasanya selamat. 1. Paracetamol. Untuk demam, sakit badan, selamat semua trimester. 2. Loratadine, chlorpheniramine. Untuk selesema, elakkan awal trimester kalau boleh. 3. Diphenhydramine, antihistamin untuk batuk, ikut nasihat doktor. 4. Salbutamol inhaler, jika ada asma, penting untuk pastikan ibu dan bayi cukup oksigen. Tip penting, tanya semula, ubat ni kategori apa untuk ibu mengandung? Baca label atau tanya farmasi sebelum makan. Elakkan ubat tradisional yang tak tahu kandungan jelas. Untuk bantu badan cepat pulih, ibu juga boleh. Minum air banyak. Rehat cukup. Ambil makanan berzat tinggi. Amalkan nutrisi selamat seperti Everty Mama, bantu kuatkan imun dan pulihkan badan yang lemah masa hamil. Kalau takut nak telan ubat, konsult semula. Jangan tangguh rawatan sebab risau. Kesihatan ibu sama seperti nyawa bayi juga.